Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Bertemu dengan Cikgu Fazlani Fazil. Okey, hari ini kita akan belajar bersama-sama modul 2.0 klasifikasi akaun dan persamaan perakaunan standard kandungan 2.1. Komponen item penyata pendapatan dan penyata kedudukan kewangan. Okey, video bahagian kedua. Standard kandungan 2.1. Komponen item penyata pendapatan dan penyata kedudukan kewangan. Standard pembelajaran. 2.1.2 mengenalpasti komponen item dalam penyata kedudukan kewangan. Kriteria kejayaan. Di akhir pengajaran dan pembelajaran, murid-murid dapat mengenalpasti komponen item dalam penyata kedudukan kewangan. Okey, ni merupakan komponen dalam penyata kedudukan kewangan. Okey, penyata kedudukan kewangan ya murid-murid. Okay, ada 5 komponen. Yang pertama, aset bukan semasa. Kedua, aset semasa. Ketiga, liability semasa. Keempat, liability bukan semasa. Yang kelima, equity pemilik. Okey, baiklah murid-murid. Kita pergi dulu yang pertama, iaitu aset bukan semasa. Aset bukan semasa ialah aset perniagaan yang mempunyai tempoh hayat penggunaan melebihi setahun tempoh kewangan. Tahap kecairan rendah, contohnya perabot. Okey, yang kedua, aset semasa. Aset perniagaan yang bersifat tidak tahan lama. Tempoh penggunaannya ialah kurang daripada setahun. Tahap kecairannya adalah tinggi. Contohnya ialah inventory, deposit semasa, tunai di bank, tunai di tangan dan lain-lain. Okey, ketiga, liability semasa. Apa tu liability semasa? Hutang perniagaan jangka pendek yang dijelaskan dalam tempoh setahun kewangan. Contohnya ialah akaun belum bayar, overdraft, bank. Okey, seterusnya ialah liability bukan semasa. Liability bukan semasa ialah hutang perniagaan jangka panjang melebihi satu tahun kewangan untuk dijelaskan. Contohnya ialah gadai janji. Okey. Komponen yang kelima di dalam penyata kedudukan kewangan ialah equity pemilik. Ianya merupakan pelaburan pemilik dalam sesuatu perniagaan. Keuntungan akan menambahkan equity pemilik, tapi jika berlaku kerugian akan mengurangkan equity pemilik. Okey, baiklah. Jom kita try uji minda yang pertama. Buat masa mula-mula ni, tengok dulu macam mana cikgu main lah uji minda nombor 1 ni. Okey. Nama dia Find the Match.
Okey, komponen penyata kedudukan kewangan. Okey, soalan dia ialah hutang perniagaan jangka panjang melebihi satu tahun kewangan. Okey, cikgu betul jawapan tadi. Aset perniagaan yang bersifat tidak tahan lama. Oh, cikgu jawab aset semasa. Okey, seterusnya. Cikgu jawab aset bukan semasa, betul. Pelaburan pemilik dalam sesuatu perniagaan, betul. Hutang perniagaan jangka pendek yang dijelaskan dalam tempoh setahun kewangan, betul. Liabiliti semasa. Okey, jadi simple je uji minda tu. Okey, cikgu dapat markah 5. Masa yang cikgu ambil ialah 49 saat saja. Okey. Jadi macam mana? Boleh juga try uji minda yang pertama ni. Murid-murid boleh scan barcode yang cikgu telah sediakan di paparan skrin. Okey. Masa scan barcode tu nanti akan ada keluar paparan. Okey, enter your name, jadi type nama, sekolah dan juga negeri. Okey, baiklah. Seterusnya kita tengok pula komponen dalam penyata kedudukan kewangan. Kita tengok dalam penyata kedudukan kewangan tu sendirilah. Okey, yang ni dalam bentuk penyata lah. Okey. Kalau diperhatikan, cikgu dah warnakan ikut komponen. Okey, kita tengok. Ini ialah perniagaan bunga Maisarah. Penyata kedudukan kewangan pada, pada 31 Disember 2009. Okey. 2000 kali 9. Okey, mula-mula pertama sekali ialah komponen aset bukan semasa. Okey. Komponen aset bukan semasa ada banyaklah. Kat dalam tu item dia. Okey, ini adalah sebahagiannya. Pertama, premis, mesin, bangunan, kenderaan, kelengkapan, alatan pejabat, perabot, lengkapan. Okey, yang tu yang cikgu senaraikan. Dan lain-lain aset bukan semasa. Okey, bila banyak ni kita kena tambah. Kemudian kita letak dekat kolam 3. Okey, komponen kedua kita letak sebagai aset semasa. Okey, yang ni ialah contoh aset semasa. Tak ikut susunan pun tak apa. Tapi mesti dalam kategori aset semasa. Okey. Inventory akhir, akaun belum terima, bank atau nama lain dia tunai di bank, tunai nama lain dia ialah tunai di tangan, hasil belum terima, belanja prabayar, deposit tetap, pelaburan dan lain-lain aset semasa. Okey, kita tambah semua, kita letak kat kolom 1. Kemudian kita letak yang dia punya jumlah dia dekat bahagian yang ruangan yang kedua ni. Yang ni ialah sambungan lah sebab tak cukup slide tak nampak kan. Okey, tak cukup muat. Jadi yang ni sambungan dia. Maksudnya kena letak di bahagian bawah aset semasa tadi. Okey, komponen yang ketiga ialah tolak liabiliti semasa. Okey, tolak liabiliti semasa. Okey, pertama sekali ni nampak tak 15410 ni dari mana ni cikgu letak ni. Yang ni ni merujuk kepada jumlah aset semasa tadi lah. Di slide sebelum tadi. Okey, contoh item di dalam komponen liabiliti semasa ialah seperti akaun belum bayar overdraft bank. Hasil belum terperoleh, belanja belum bayar. Jadi tambahkan. Okey, kalau perasan kat sini, cikgu ada
Okey, akaun belum bayar tu kosong lah. Cikgu silap kat sini. Cikgu terlupa nak letak. Jadi kena letak kosong kat sini sebab cikgu tak letak mark jumlah sini. Okey. Jadi overdraft bank tambah dengan hasil belum terpuas oleh dengan belanja belum bayar. Jadi cikgu dapat jumlah keseluruhannya ialah RM7,000. Jadi jumlah aset semasa. Okey, yang ni aset semasa ya murid-murid. Cikgu tuliskan ni aset semasa ni. Ni jumlah aset semasa daripada slide sebelum dia. Ni cikgu tak AS lah aset semasa. Okey, nak bagi last kat sini aset semasa. Ada yang tak tahu kenapa macam mana datangnya jumlah 15410 tu. Tolak dengan liability semasa. Okey, aset semasa tolak liability semasa iaitu 7000 akan dapat 8410. Okey, 8410 ni murid-murid ialah modal kerja. Okey, macam mana dapat modal kerja tadi Ustaz Cikgu Hajar? Aset semasa tolak liability semasa. Okey. Macam mana pula dapat 83,610 ni? Yang ni kena tambah modal kerja, kena tambah dengan jumlah aset bukan semasa. Okey, boleh murid-murid? Okey, baiklah. Seterusnya, kita pergi pula komponen yang keempat. Komponen yang keempat ialah equity pemilik. Modal awal tambah modal tambahan jika ada. Tambah untung bersih ataupun tolak rugi bersih. Okey. Tolak ambilan jika ada, kita akan dapat modal akhir. Okay. Last sekali, komponen yang kelima ialah liability bukan semasa. Seperti pinjaman bank, gadai janji. Okey, modal akhir ya murid-murid ditambahkan dengan semua sekali jumlah dekat liability bukan semasa. Kita akan dapat juga angka imbang iaitu 83,610 bagi penyata kedudukan kewangan perniagaan bunga Maisara. Okey, boleh murid-murid? Kita okey, bagi ingat apa ni? Format bukan format lah. Yang ni ialah lagu komponen eh di dalam penyata kedudukan kewangan. Okey, kalau kat sini ada komponen dia tak ikut susunan tapi nak bagi tahu apa yang ada dalam penyata kedudukan kewangan, apa ada komponen kat dalam tu. Okey, jadi cikgu harap ianya membantu murid-murid bagi mengingat. Okey, mengingat dan bagi kita apa ni? Biasalah dengan komponen di dalam penyata kedudukan kewangan. Okey, jom kita nyanyi sama-sama. Penyata kedudukan kewangan disediakan dengan mencatatkan pertama aset bukan semasa, ia itu berbisnis bangunan kenderaan kelengkapan alat pejabat perahu lengkapan. Kedua aset semasa inventory AAA kau belum terima dan tunai hasil belum terima belanja prabayar. Ketiga liability semasa ekon belum bayar, overdraft hasil belum boleh belanja belum bayar. Keempat liability bukan semasa seperti pinjaman dari bank dan juga gadai janji. Kelima merupakan equity pemilik, modal awal tambah untuk bersih tolak ambilan dapat modal. Okey, baiklah. Seterusnya, okey murid-murid, semoga kita berjumpa lagi. Bagi yang belum tekan butang subscribe, boleh tekan butang subscribe. Okey, boleh juga tekan butang notifikasi yang loceng tu untuk dapat tahu
video-video yang akan cikgu upload lagi nanti, insyaAllah. Dan kalau suka video ni, boleh tekan like dan share dan juga komen. Okey, semoga bertemu lagi pada masa yang akan datang. Selamat belajar. Semoga maju jaya. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.